oleh Faiz Supri. Ya. Satu saya pernah percuba. Satu bila saya melihat gol ini, saya hanya berkata wow. Kerana satu rembatan yang kita boleh lihat bahawa bola itu sebenarnya ke bahagian kanan penjuru sebelum dia melencong ke bahagian kiri. Jadi seperti kalau anda lihat, anda ingat seperti rembatan daripada Roberto Carlos, iaitu Manana Kid daripada dia. Siapa pemain?